masukkan ruang komen supaya saya boleh a um, bantulah eh untuk kawan semua untuk a uh, menjawab segala persoalan yang timbul tu. Okey jadi siapa yang dah join ni saya a uh, tengok ada nama puan Syahida Begum dekat sini. Okey saya keluarkan sejak soalan uh, daripada puan Syahida eh. Okey, a uh, waalaikumsalam puan Syahida. Okey, macam mana perkiraan GST tax bagi tahun 2021 seperti yang diwarkan oleh PM kita pada bajet yang lepas. Okey mohon pencerahan. Okey, alright. Untuk makluman semua eh berkenaan dengan uh, stamp duty untuk uh, yang telah dibentangkan dalam belanjawan 2021 yang lepas okey. So untuk makluman semua sebenarnya eh dalam package uh, sebelum tu lagi kita dah ada package penjana eh. Package penjana yang mana di dalam package penjana tersebut ada beberapa perks eh, ataupun beberapa imbuhan yang diberikan oleh pihak kerajaan khususnya bagi mereka yang ingin memiliki hartanah. Uh, dalam tahun 2020 dan juga tahun 2021 nilah. lah okay, dalam pakej penjana tu ada diwar-warkan berkenaan dengan kempen pemilikan rumah. Okey pemilikan rumah ataupun house apa ni host apa ni home ownership campaign okey susah tu nak sebut. Home ownership campaign eh 2020 dan juga um, pengecualian untuk uh, RPGT ya eh. cukai keuntungan harta tanah bagi mereka yang ingin melupuskan hartanah uh, sehingga penghujung tahun 2021 ni. Okay. Jadi dalam uh, HOC 2020 kerajaan telah uh, menggariskan berkenaan dengan pengecualian duty stamp uh, dan juga beberapa insentif lainlah untuk bakal-bakal pembeli rumah khususnya mereka yang ingin memiliki rumah dan dan membeli daripada pemaju hartanah. Okey itu dalam pakej uh, HOC 2020. Okey dan um, di mana dalam pakej SOC 2020 tu dia punya fokus tu lebih kepada pembelian hartanah daripada pemaju perumahan ataupun di pasaran primer sahaja. Okey, untuk menambah baik eh uh, pakej rangsangan yang ada di bawah uh, penjana, okey kerajaan melalui belanjawan 2021 eh dia telah meluaskan lagi skop eh untuk pengecualian duty stamp eh bukan terhad setakat pembelian rumah daripada pemaju perumahan di bawah HOC 2020 tu sahaja eh malahan kerajaan telah mem, mem, apa ni, memberikan pengecualian eh, duty stamp kepada pembeli uh, pembeli rumah pertama eh, Ingatlah, yang saya sebutkan kat sini kena jelas eh, dan kena faham betul-betul eh, pembeli rumah, eh, saya, saya highlightkan di situ rumah pertama okay, yang berharga RM500,000 dan ke bawah Okey kalau sebelum ni, sebelum ni maknanya daripada tahun uh, 2019 eh, sebenarnya dah ada satu warta kerajaan yang memberi pengecualian kepada bakal-bakal pembeli rumah yang berharga RM300,000 dan ke bawah. Itu untuk uh, tahun 2019 dan dia membawa kepada tahun 2020 lah. Okey, tapi sekarang ni, eh, sekarang ni dia luaskan lagi skop. Eh, tahun 2021 punya belanjawan baru-baru ni, dia luaskan lagi skop untuk pembelian hartanah ataupun pembelian rumah kali pertama yang berharga RM500,000. Ha, tadi saya sebut RM300,000 untuk tahun 2019 kan? Okay, jadi tahun 2020 ni, eh sorry, tahun 2021 ni, dia naikkan lagi skop tu daripada 2019 jadi RM300,000 tu dia naikkan kepada RM500,000. Ha, jadi siapa-siapa yang berhasrat untuk membeli rumah pertama, eh, rumah kediaman pertama, okay, saya highlightkan sekali lagi, rumah kediaman pertama yang eh, berharga RM500,000 dan ke bawah, maka tuan-tuan perempuan boleh memohon untuk mendapatkan pengecualian duty stamp penuh. Okey, pengecualian duty stamp penuh eh, daripada pihak lembaga hasil dalam negeri lah. Okey, so kalau kita boleh congak eh, sebenarnya berapa pengecualian duty stamp yang kita boleh dapat eh, dengan adanya uh, kata apa, uh, pengumuman daripada Menteri Kewangan eh, dalam Belanjawan 2021 hari itu. Okey, sebenarnya kalau ikutkan untuk pembelian rumah RM500,000 Duti stamp yang boleh dikenakan oleh lembaga hasil dalam negeri adalah RM9,000. Okay, cara pengiraan duti stamp tu macam mana? Eh? Untuk RM100,000 yang pertama, Duti stamp yang boleh dikenakan adalah 1%. Okay, so maknanya kalau katalah harga rumah tu RM100,000, Duti stampnya yang boleh dikenakan adalah RM1,000. Okay, so kalau ikutkan daripada belanjawan tu, pengecualian duti stamp tu boleh dapat sehingga harga rumah tu RM500,000. Okay, kalau katalah eh maksimum rumah yang tuan-tuan perempuan nak beli tu harga rumah tu RM500,000 ok maka untuk stamp duty pengiraan dia RM100,000 yang pertama tadi adalah 1% eh 1% dan apa ni yang seterusnya daripada RM101,000 tu sehinggalah ke RM500,000 eh dia punya stamp duty tu boleh dikira uh, apa-apa mengikut uh, apa ni scale yang telah ditetapkan oleh apa tu atas apa ni duty stamp eh adalah 2% Okey, jadi maknanya untuk yang 400,000 tu pula, eh, 400,000 yang kedua lah, eh, 100,000 yang pertama tadi 1%, 400,000 yang kedua tu dikalikan dengan 2%, eh, maka yang 400,000 yang kedua tu, dia punya duty stampnya adalah RM8,000. Ha, jadi RM100,000 yang pertama RM1,000 campur dengan RM400,000 uh, yang kedua tadi RM8,000. RM1,000 campur RM8,000 jadi RM9,000. Okey, jadi kalau misal kata tuan-tuan perempuan beli rumah pada tahun 2021 ni sebenarnya pengecualian duti stem yang tuan-tuan perempuan boleh dapat adalah maksimum sehingga RM9,000. Itu untuk rumah yang berharga RM500,000 uh, tadilah. Uh, jadi kalau katalah tuan-tuan perempuan beli rumah kali pertama berharga RM550,000 uh, sebagai contoh lah eh sebagai contoh ataupun RM600,000 dah lebih daripada RM500,000 tadi eh maka tuan-tuan perempuan tak layak untuk dapatkan pengecualian duty stamp. Ha, jadi kesinambungan daripada apa yang saya cuba terangkan tadi, eh tuan-tuan perempuan kalau nak belilah eh nak beli rumah eh rumah kediaman untuk kali yang pertama saya syurkan untuk dapat eh grab peluang nak dapatkan apa ni pengecualian duty stamp tadi tu sebaik-baiknya tuan-tuan perempuan carilah rumah yang berharga lima ratus ribu dan ke bawah eh lima ratus ribu dan ke bawah dan ia tidak terhad untuk pembelian daripada pemaju perumahan sahaja eh jadi tuan-tuan puan boleh beli melalui pasaran sekunder maknanya daripada pasaran subsale pun boleh dapat pengecualian duty stamp tersebutlah eh, di bawah belajawaan 2021 Okay, sehingga bila eh benda tu berlangsung eh daripada 1 Januari 2021 maknanya tuan-tuan puan perlu tanda tangani SMP perjanjian jual beli bertarikh 1 Januari 2021 eh sehingga eh hujung tahun ataupun sehingga 31 dengan 12 2025 Aa, ha, bukan untuk tahun 2021 saja. maknanya dia akan berlangsung selama 5 tahun sehingga hujung tahun 2025 jadi eh, kalau katalah tak sempat nak kumpul duit nak beli rumah tahun ni eh, tak ada masalah boleh bawa benda tu ke tahun depan sehinggalah eh, ke tahun 2025 nanti ha, so jangan risaulah kalau bajet tak cukup lagi ke ataupun mungkin eh, nak beli rumah tu belum jumpa yang sesuai Eh mungkin ada yang uh, apa tu tengah berkira nak dapatkan duit uh, pencen ataupun gratuity ke so tak semestinya nak beli tahun ni eh boleh beli tahun depan ataupun tahun seterusnya sehinggalah ke penghujung tahun 2025 nanti insyaallah okey jadi itu untuk menjawab soalan uh, puan Syahidah okey cuma satu je yang saya nak ingatkan kat sini saya nak apa ni terangkan lagi sekali um pengecualian tersebut Uh, dia tertakluk kepada apa yang dipanggil sebagai warta kerajaan eh warta kerajaan belum lagi dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan okay. jadi melalui belanjawan 2021 yang lepas pengumuman tu dah dibuat eh tapi dia punya warta kerajaan tu belum lagi dikeluarkan oleh pihak apa ni Kementerian Kewangan uh, kita tak pasti bila sebenarnya warta kerajaan tu akan dikeluarkan tapi saya jangkakan mungkin dalam um, bulan 2 nanti baru ada lah warta kerajaannya Eh, tapi kalau tuan-tuan perempuan berhasrat nak beli rumah tu, saya tak apa ni rasa tak ada apa-apa masalah pun kalau misalkan kata nak beli sekarang, eh bulan satu ni kalau misalkan kata dah sign perjanjian jual beli, memang confirm itu adalah rumah pertama yang tuan-tuan beli eh, dan berharga RM500,000 dan ke bawah, insyaAllah tuan-tuan perempuan layak untuk mendapat pengecualian duty stamp daripada pihak lembaga hasil dalam negeri lah. So itu yang apa ni saya syorkan kepada tuan-tuan semua. Jadi kalau misalkan kata nak tunggu sampai warta tu keluar lagi bagus sebenarnya eh, warta tu kita tak pasti bila nak keluar so insyaAllah dalam masa terdekat ni eh, saya jangkakan boleh uh, dapatlah warta kerajaan tu daripada kementerian kewangan lah eh. so kita sabar sekejap lah kita boleh tunggu dalam beberapa minggu akan datang ni eh. InsyaAllah akan keluar lah warta kerajaan tu. Tapi kalau tak sabar nak tunggu, nak beli esok ke, esok nak sign SMP ke, eh, bagi saya tak ada masalah. Eh, tak ada masalah. As long as rumah tu eh, ditandatangani SMP tu pada satu uh, 1 bulan Januari ke atas eh, itu tak ada masalah eh, dan itu adalah pembelian kali pertama rumah yang tuan-tuan puan beli itu kali yang pertama eh, dan juga eh, uh, harga rumah tu mestilah RM500,000 dan ke bawah okay, itu syarat-syarat yang perlu dipatuhi lah okay. alright uh, Tuan Syahir ada tanya kat sini Coach boleh Coach terangkan berkaitan proses yang terlibat untuk penukaran status grant master title kepada serata title untuk rumah leasehold berapa lama masa yang diambil untuk proses tersebut. Okey. Tuan Jahir rasanya um, untuk menjawab soalan ni itu tertakluk kepada budi bicara pihak pejabat tanah ataupun pihak berkuasa negeri itu sendiri eh. Daripada master title nak tukar kepada serata title ataupun individual title tu sebenarnya memang kita pun tak boleh nak jangkakan bila. Eh, sebab proses tu memang atas eh uh, bicara dan proses tu dibuat oleh pihak berkuasa negeri ataupun pejabat tanah sendirilah. Eh berapa lama nak anggarkan masa tu memang saya minta maaf saya banyak saya sendiri tak boleh nak jawab. Eh dan uh, macam yang saya dah terangkan dalam sesi live saya semalam buat selak saya, saya dah terangkan tentang proses um, a berpindah milik daripada uh, pemaju kepada pembeli eh untuk hartanah yang berstatus uh, master title kan cuma tuan-tuan perempuan kena faham eh, bila hartanah tu masih dipegang di bawah masa title bukannya hartanah tu tak boleh dijual, masih lagi boleh dijual cuma prosesnya tidak menggunakan borang MOT ataupun borang pindah milik 14A and dia akan menggunakan apa yang kita panggil sebagai deed of assignment deed of assignment, so masih lagi boleh dijual, tak ada masalah cuma proses pindah milik tu kita tak penidaftarkan melalui pejabat tanah kita hanya gunakan di of assignment ataupun surat ikatan serah hak lah eh, itu untuk uh, hartanah yang masih dipegang di bawah master title jadi untuk menjawab so Tuan Syahir punya soalan ni memang agak susah sikit saya nak jawab sebab proses tu memang kita tak pasti berapa lama lah untuk tukar status daripada master title pergi ke individual title ataupun serata title eh, jadi minta maaf lah Tuan Syahir saya tak boleh nak jawab soalan Tuan Syahir tu eh okey Uh, Puan Syedah Hassan yang tanya kat sini, Coach nak tanya kalau kita cancel LO macam mana kita nak remove dari secret record dia, ya? bank akan automatic remove secret record tu. Okay. Untuk secret record ni saya apa ni tak pasti macam mana kalau kita nak remove benda tu daripada secret lah. Okey, Kebiasaannya bila kita dah buat permohonan dan loan kita tu telah diluluskan oleh pihak bank, eh, um, saya syorkan tuan-tuan perlu memohon kepada pihak bank untuk membatalkan pinjaman tersebut dan eh, membatalkan pinjaman tersebut. Kalau katalah kita tak jadi nak beli rumah dan kita tak jadi nak apa ni ambil uh, apa ni pakej pembiayaan yang telah diluluskan oleh pihak bank tadi. Okay, kita memohon pada pihak bank untuk membatalkan. Eh jangan kita diam je eh, jangan kita diam jangan kita buat senyap je. So kita kena maklumkan kepada pihak bank dan kita minta pihak bank untuk membatalkan eh, letter offer tersebut uh, supaya letter offer punya apa ni surat tawaran yang telah dikeluarkan oleh pihak bank tadi tu dibatalkanlah. Uh, dan sejurus selepas pembatalan tu saya rasa mungkin Uh, rekod dalam sikris tu memang akan uh, hilang secara otomatik. Okay. Cuma kita eh, sebagai peminjam yang tak jadi nak buat pinjaman tu kita perlu ambil langkah proaktif untuk keep on uh, apa, ni, check, apa ni checking dengan uh, pihak bank tu lah. Uh, kalau misalkan kita buat pembatalan, eh kita uh, boleh uh, tanya balik dengan pihak bank okay nama dalam rekod sikris saya tu dah uh, di apa ni hilangkan ataupun dibatalkan ke belum. Okay jadi kalau misalkan kata bank belum lagi buat benda tu jadi kita kena sentiasa follow up dengan mereka lah. Okay, so berapa lama masa yang nak diambil itu saya tak pasti eh, tapi saya rasa mungkin eh, tak lama eh, selepas kita buat pembatalan tu insyaAllah nama kita dalam sikris itu secara tak langsung dia akan batalkan dan dia akan remove lah daripada sikris itu. Okay. Alright, siapa lagi ada tanya soalan ni? Okay, Tuan Halil Husaini eh jadi okay, dah diwartakan ke pengecualian stability bagi rumah 500,000 untuk pembeli rumah pertama ni belum lagi belum lagi eh so tadi saya dah terangkan ya eh, tuan alin uh, belum lagi diwartakan kita tengah tunggu lagi kalau ada sahabat-sahabat kita yang bertugas di MOF ni eh, mohon berapa ni budi bicara pihak MOF untuk lah. ya eh, segerakan keluarkan warta kerajaan tu cepat sikit sebab ramai eh klien-klien saya pun banyak yang dah bertanya Ha, dia orang tanya bila lagi warta kerajaan ni nak keluar sebab kami pihak peguam bila kita nak buat pengecualian duty stamp tu kita kena eh, lampirkan akuan berkanun okay. akuan berkanun yang kita nak guna untuk uh, apa ni, belanjawan 2021 yang baru ni eh, masih lagi belum dikeluarkan eh, sebab wartanya belum dikeluarkan ha, jadi kami pun menghadapi masalah kesulitan untuk apa ni uh, proses adjudikasi lah untuk adjudicate borang MOT ataupun borang 14A itu untuk mendapatkan pengecualian duty stamp daripada pihak lembaga hasil dalam negeri so bila saya tanya pihak lembaga hasil, lembaga hasil kata tu kena tanya MOF, ha, bila tanya MOF, MOF pun kata belum tahu lagi bila nak keluar, jadi itu yang kita tersepit tengah-tengah ni eh, jadi kalau ada sahabat-sahabat yang mungkin bertugas di MOF eh mungkin boleh uh, bantu untuk segerakan lah keluarkan lah apa ni warta tu cepat sikit eh so itu apa ni untuk menjawab Tuan Halil punya soalan lah eh Uh, okay, kita tengok pula Puan Rita dia tanya soalan kat sini. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Okay. Bagaimana jika cukai pintu atas arwah nama ibu kalau ada 30% diskaun dari kerajaan, kita membayar atas nama pewaris ke coach? Eh, tak berapa faham bab ni. Cukai pintu atas arwah. Huh? Hmm? Um, Okey, mungkin uh, Puan Rita kena terangkan pada saya masa arwah meninggal, Uh, urusan pusaka tu dah dibuat ke belum? Uh, urusan pusaka untuk menukar nama daripada nama apa ni si mati kepada nama waris ataupun nama pentadbir pusaka yang dah dilantik oleh pejabat atau pusaka ataupun uh, eh, oleh mahkamah tu dah dibuat ke belum? Kalau misalnya kata urusan tu masih lagi ongoing ataupun belum dibuat eh maka cukai pintu tu memanglah masih lagi atas nama arwah. Ini eh, sebab kita tak buat lagi permohonan untuk menukar nama arwah tu kepada nama penipu apa, apa ni pewaris ataupun nama pentadbir pusaka yang baru eh. Ha, jadi untuk urusan ni sebenarnya sejurus selepas kita uh, ada kematian lah eh, kita sepatutnya terus uh, jangan berlengah lagi membuat permohonan untuk mentadbir pusaka. Eh nak mentadbir pusaka tu maknanya nak melantik Eh, di kalangan waris eh, siapa yang apa, siapa yang dirasakan uh, layak ataupun berhak untuk mentadbir pusaka tu dialah yang sepatutnya kena eh, memfailkan permohonan di bahagian harta pusaka kecil eh, untuk hartanah berharga 2 juta dan ke bawah ataupun ke mahkamah tinggi untuk hartanah yang berharga 2 juta dan ke atas okey Ha, jadi siapa-siapa yang menjadi waris tadi yang nak membuat permohonan ke apa ni bahagian pusaka ataupun ke mahkamah tinggi Seharusnya dibuatlah permohonan tu segera eh jangan dilewat-lewatkan sebab lagi lewat kita buat tu sebenarnya proses tu bukan yang ambil masa yang sekejap eh, dia ambil masa yang panjang. Ha, jadi bila nak buat permohonan tu sebenarnya saya galakkan tuan-tuan perempuan untuk um, kalau di bahagian harta pusaka kecil tu saya galakkan buat sendiri tak perlulah nak lantik peguam sebab apa urusan di pejabat tanah pusaka kecil ni um, dia tidak memerlukan kos yang tinggi sebenarnya eh untuk memfailkan borang A harta pusaka tu di pejabat atau pusaka kecil, kosnya tak sampai pun RM100. Uh, ha, itu itu berdasarkan kepada apa yang uh, pengalaman yang saya dah buat sebelum-sebelum ni lah. Jadi bila nak lantik peguam, sebenarnya peguam akan mengenakan kos berdasarkan kepada dia punya professional charges. Ha, jadi bila peguam yang uruskan untuk bagi harta pusaka kecil ni, uh, kos tu akan jadi lebih tinggi lah. Uh, sebab tu saya syorkan tuan-tuan perempuan siapa yang ada masa Waris-waris eh, yang ada ke lapangan yang boleh pergi ke pejabat atau pesakit kecil ni Untuk buat permohonan di bahagian atau pesakit kecil tu secara sendiri Tanpa melalui peguam lah okay, Boleh, tak ada masalah pun Dan borang A tu pun boleh dapat dengan percuma je eh, Borang A untuk tuan-tuan perempuan -tuan isikan dan hantar ke bahagian atau pesakit kecil tu Sebenarnya tuan-tuan perempuan -tuan -tuan, boleh isikan sendiri Cuma perlu aa, menandatangani borang tersebut di hadapan sujai sumpah Itu je lah ha, Proses ni yang agak rumit sikit eh dekat bab yang nak isi borang A tadi tu dan nak kena chop suri sumpah eh, kena apa ni angkat sumpah di hadapan suri sumpah dan failkan benda tu di bahagian harta pusaka ke kecil itu untuk proses bagi hartanah yang bernilai 2 juta dan ke bawah Okey, untuk proses uh, hartanah yang berharga 2 juta dan ke atas uh, yang tu memang kita perempuan perlu uh, menggunakan hikmat peguam sebab apa proses tu perlu kata apa peguam memfailkan uh, apa ni Uh, dokumen uh, di mahkamah tinggi lah. Eh, jadi untuk urusan tanah yang berharga 2 juta dan ke atas eh, memang uh, sebaik-baiknya tuan-tuan perempuan yang eh, mendapatkan hikmat buang uh, bila dan peguam cara untuk menguruskan uh, bentuk permohonan untuk mendapatkan perintah kuasa pentadbir daripada mahkamah tinggi. Okay, jadi untuk menjawab soalan uh, Puan Rita tu saya tak pasti Puan Rita eh, macam mana cara macam mana kita nak dapatkan diskaun tu sebab diskaun tu atas nama arwah. Ya, jadi mungkin Puan Rita boleh terus bertanya dengan uh, apa tu PBT yang berkenaan lah, eh kalau katalah Puan -Puan Rita punya tanah tu di Shah Alam sebagai contoh jadi terus tanya dengan Majlis Bandaraya Shah Alam ya ataupun mungkin di Johor Bahru eh boleh, boleh terus bertanya dengan Majlis Bandaraya Johor Bahru sebab cukai pintu ni ditadbir urus oleh PBT eh oleh pihak berkuasa tempatan eh oleh majlis perbandaran ataupun majlis bandaraya ataupun majlis daerah yang berkenaan itulah jadi boleh terus bertanya dengan mereka eh boleh tak eh, dapat Uh, diskaun tu sebab diskaun tu dulu asalnya atas nama arwah eh, jadi sekarang ni bila kita dah uruskan takbir pusaka tu kita dah tukar nama dalam property tu atas nama petakbir eh, jadi untuk mendapatkan uh, diskaun tu kita kena check balik dengan PBT yang kenaan lah eh. so itu untuk menjawab soalan qualita, eh. okay, uh, puan Rita ok puan Syahidah dah jelas di situ terima kasih banyak-banyak Tuan Haji Jafar, Assalamualaikum Tuan Haji apa khabar? Okay, saya nampak ada Muaz kat sini. Waalaikumsalam coach. Okay. Waalaikumsalam Muaz. Okay. Lain macam background belakang tu. Macam first time nampak setelah berada di top league. Waduh <laughs> juga yang perasan ni. Eh? Okay, saja je nak bikin panas kan. Ha, tengok tu ada ikon orang orang letak ikon marah kan tu Tak tahulah siapa. Mungkin ada peminat tim nombor empat ke kan. Yang tengah tengok live ni dia dengki kot kan. Dia dengki. Saya, saya tunjukkan bawah travel tu kan. Ha, jadi kepada semua peminat-peminat Manchester United tu lah. Okay, kita gang lah. Kita gang. Okay, so saja je nak bikin panas tu eh. Ha, so siapa-siapa yang rasa uh, kurang selesa dengan background picture saya tu saya minta maaf lah eh. Itu, itu sebagai kata apa kata gurauan eh. Gurau senda malam-malam ni. Tak ada apa pun sebenarnya kan. Saja nak bikin panas je. Okay, tuan apa ni Mok Syahir. Terima kasih banyak-banyak. Okay, dah, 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 dah nampak eh. Dah faham eh apa yang saya terangkan tadi tu. Okay, Ustaz Nazri. Waalaikumsalam Ustaz. Ketuan okay, Hilmi ada tanya ni, coach kalau penjual nak mohon pengecualian untuk bayar SKHT so pembeli tak perlu retain 3%. Okey. Kalau ikutkan sekarang ni untuk retention sum 3% tu, dia um, sejak apa ni pakej diumumkan hari itu, uh, dah ada warta kerajaan yang dikeluarkan eh, untuk SKHT ni. Eh, dan uh, dalam masa yang sama borang SKHT3, SKHT3 uh, 3 version yang terkini NCK eh, 3 untuk versi terkini itu dah keluar. Ha, jadi Hilmi boleh uh, tengok um, berkeliling yang dah dikeluarkan oleh pihak lembaga si dalam negeri. So retention sum yang 3% itu sebenarnya tak payah nak retain lagi dah. Eh, kita dah boleh uh, selepas kita tanda tangan perjanjian jual beli sepatutnya kita kena hantar serah borang CKHT 1A Uh, untuk penjual, 2A untuk pembeli dan juga borang 3 untuk dapatkan pengecualian dalam tempoh 60 hari kan. Eh? 60 hari daripada tarikh perjanjian jual beli. Kalau misalnya kata apa melibatkan konsen, property leasehold yang ada konsen apa ni pindah milik tu, kita kena hantar serah dalam tempoh 60 hari selepas konsen diperolehi lah daripada pejabat tanah kan eh. Okey, jadi untuk retention sum sekarang ni tak perlu. Untuk hartanah kediaman lah. Untuk hartanah kediaman. Kalau yang berstatus tanah kosong, tanah pertanian ke tanah komersial ke ataupun uh, lot kedai ke uh, yang tu memang kita masih lagi tertakluk kepada uh, apa ni uh, retention sum 3% tulah. okay dan um, kalau sekiranya kita betul menguruskan uh, penjualan uh, rumah kediaman, okay, rumah kediaman definitely apa ni penjual boleh mendapatkan ataupun memohon untuk mendapatkan pengecualian CKHT. Eh, jadi bila nak mohon pengecualian CKHT tu definitely kita kena submit borang tiga. Eh, so bila submit borang tiga tu dia ada dekat bahagian bawah borang tiga tu kan ada dia punya kolom yang kita kena tick. Eh, mana satulah eh, penjualan ni melibatkan kerugian ke okay, penjualan ni dikecualikan apa ni di bawah Uh, apa, apa PUA apa eh dia punya warta kerajaan tu jadi kita pilih yang kat bahagian yang tulis PUA sekian-sekian tu lah Ha, kalau misalnya kata nombor PUA tu kita tak nampak dalam uh, borang tiga tu tak dijelaskan, kita boleh tulis pakai pen je ataupun kita boleh type pada typewriter. Eh, okay. uh, punya pengecualian uh, di bawah PUA, sekian-sekian. Uh, jadi Hilmi, Hilmi boleh cek eh, dia punya orang kata apa, warta kerajaan tu memang dah keluar. Eh. So itu saranan saya lah. Eh. Alright. Um, Zahrah pula ada tanya ni. Waalaikumsalam Zahrah, apa khabar? Okay, kalau owner nak gunakan pengecualian sekali untuk semua hidup dari CHD, adakah owner akan dapat full pengecualian atau masih dikenakan sebanyak 5% jika rumah baru usia 3 tahun dan hendak dijual? Dia boleh dapat pengecualian bukan sekali semua hidup lagi dah sekarang ni. Sekarang ni di bawah penjana, eh, penjana 2020 hari tu, penjual yang ataupun pelupus yang melupuskan rumah kediaman, dia boleh memohon untuk dapatkan pengecualian sehingga 3 buah rumah. Eh, bukan satu buah rumah je lagi Zahra eh. Dah boleh buat permohonan untuk mengecualikan penjualan tiga buah rumah eh, untuk CKHT tadi tu. Ha, jadi untuk menjawab soalan Zahra tak kisahlah dia jual tu tahun yang pertama ke, tahun yang ketiga ke, tahun yang kelima ke, tahun yang keenam ke. As long as dia membuat permohonan untuk tiga buah rumah dan tarikh S&P tu mestilah dalam lingkungan tempoh dia Eh, start daripada uh, hari tu berapa hari bulan eh 1 bulan Jun dah sejak saya 1 bulan Jun 2020 hingga 31 bulan 12 2021 eh hingga hujung tahun ni eh maka dia boleh membuat apa ni permohonan untuk mendapatkan pengecualian duty stamp tak kisahlah dia jual eh rumah tu untuk apa ni dalam tempoh tahun pertama ke tahun kedua ke tahun ketiga tak ada masalah eh dia boleh memohon untuk mendapatkan pengecualian jadi okay, tapi barang diingat eh nak mohon nak mendapatkan apa ni pengecualian ni dia kena lampirkan eh dia punya apa tu borang CKST uh, 3 eh macam yang saya terangkan pada Hilmi tadi maknanya uh, tak boleh tidak eh uh, penghantar serahan dokumen 1A CKST 1A dan juga uh, borang 3 tu masih lagi diwajibkan eh maknanya kita kena juga hantar bukan maknanya bila dalam tempoh pengecualian ni kita tak perlu nak hantar serah borang tu tidak eh maknanya kita masih lagi perlu uh, menghantar serah borang 1A dan juga uh, borang 3 untuk penjual tadi tu ke lembaga AC dalam negeri Okay, kalau Zahra tak sure eh lepas ni boleh uh, bertanya dengan saya eh nak contact saya melalui WhatsApp ke apa tu boleh eh, tak ada masalah eh tapi untuk menjawab soalan Zahra tadi sebenarnya jangan risau eh penjualan untuk katalah pelupus tadi tu dia baru lagi pegang atau baru 3 tahun ataupun baru setahun. Ni eh, sekarang ni dia nak jual terus. Dia nak jual terus rumah tersebut eh tak ada masalah dalam tempoh yang saya nyatakan tadi. Eh sehingga hujung tahun 2021 ni, 31/12/21 eh. So maknanya kena pastikan perjanjian jual beli tu must be eh before 31st December 2021 lah eh. So itu dia punya tempoh masa yang dibenarkan eh. Okey, siapa lagi yang ada tanya soalan ni? Uh, Okey, Puan Rita, terima kasih. Uh, Tuan Iman Alfaizin, faizin okay, terima kasih. Salam Coach, Waalaikumsalam Tuan Rafizal. Eh? Okey, Puan Syahidah ada tanya lagi ni. Okay, saya keluarkan sekejap soalan ni. Coach, satu lagi soalan. Macam mana ya kita nak determine sesuatu hartanah tu adalah low cost? Sebab ada cases yang mana ada bayaran cukai pintu juga masih dikategorikan sebagai low cost sedangkan kerajaan Selangor dah masukkan bayaran cukai pintu untuk rumah-rumah low cost. Okey. Kadang rumah yang square feet 1000 kaki persegi ke atas pun pihak LPHS kategorikan low cost mohon pencerahan. Okey. Low cost ni sebenarnya dia ada satu uh, lembaga lah satu lembaga di negeri Selangor ni kita panggil dia sebagai Lembaga Perumahan dan Hartanah Selangor ataupun LPHS eh, LPHS LPHS ni dekat bangunan SUK di Shah Alam lah eh, di Pejabat Tanah dan Galian di Shah Alam tu kan eh. jadi tuan-tuan perempuan -tuan siapa-siapa yang nak mendapatkan pengesahan status sama ada rumah tersebut adalah low cost ataupun tidak eh, biasanya saya syurkan tuan-tuan perempuan untuk uh, menghubungi pihak lembaga perumahan dan hartanah selangor itu terlebih dahulu Okey. Dan sekarang ni pula bila katalah rumah tu memang uh, apa tu ni berstatus strata ataupun apartmen apa ni flat dan sebagainya kan eh. So kita dah boleh buat strata title search eh. Strata search di Jabat tanah. Dan uh, dalam strata search tu biasanya dia akan tulis eh status rumah tersebut adalah status kos rendah ataupun sebaliknya. Uh, Okey jadi um, to be apa ni safe lah eh untuk buat urusan tu jadi lebih mudah. Eh kalau kita tak pasti, pertama sekali saya syorkan buat dulu search, eh buat land, apa ni land search dulu di pejabat tanah. Okay, kalau misal kata rumah yang kita nak beli itu low cost tapi bukannya uh, apa ni rumah bertingkat ataupun jenis rata, eh rumah tu adalah rumah landed. Okay, biasanya rumah landed low cost ni uh, kita tengok status dia daripada perjanjian jual beli yang dah ditandatangani oleh pemilik terdahulu. Okay, dalam kes ni penjual lah. Okay, pemilik terdahulu tu dah jadi penjual sekarang kan eh. So, kita tengok dalam perjanjian jual beli terdahulu. Biasanya, bila penjual tu membeli hartanah tersebut daripada pemaju. Eh, katalah dia sign perjanjian jual beli dengan pemaju tahun 1995 lah sebagai contoh. Eh, pada tahun 1995 tu sebenarnya dalam perjanjian jual beli tu Selalunya dalam S&P lama tu dia dah dinyatakan eh, di dalam uh, apa ni, recital part of the agreement eh, dalam recital part of the apa ni, perjanjian jual beli tu ada dinyatakan di situ rumah tu adalah jenis low cost eh, biasanya memang ada okay, kalau misalkan kata kita tengok dalam perjanjian jual beli dia tulis statusnya low cost eh, maka benda tu masih lagi dikategorikan low cost walaupun kita nak beli secara sub sale sekarang ni lah even though katalah dulu masa apa ni vendor tu beli tahun 1995 sekarang ni dah tahun 2021 adakah status low cost tu akan bertukar tidak dan eh, dia masih lagi kekal status low cost ada juga yang bertanya kepada saya eh ha, macam sinonim dengan apa yang puan Syahidah tanya tadi okey kalau misal kata dulu mungkinlah eh owner yang asal dia beli rumah tu even rumah tu adalah rumah landed eh rumah landed low cost ni biasanya kalau kita tengok yang macam kotak mancis tu kan eh yang petak tu kan eh So, rumah low cost zaman dulu, dia orang beli dengan harga mungkin di bawah RM50,000. Eh, mungkin ada yang harga RM40,000 lebih, ada yang harga RM45,000 dan sebagainya. Okay, so itu mungkin zaman-zaman dululah tahun 80-an. Eh. Okay, so dalam perjanjian jual beli tu, macam yang saya biasa tengok, memang dia ada nyatakan rumah tu adalah rumah kos rendah. Ha, dan kalau katalah sekarang ni, tahun 2021, penjual tu nak jual rumah tu harganya dah mencapai ke katalah RM280,000 ataupun 300,000. Adakah ia menjadikan rumah tersebut bukan lagi rumah low cost eh, Jawapan kepada soalan itu tidak. Eh rumah tu masih lagi dikategorikan sebagai rumah rumah low cost. Ha jadi untuk uh, apa ni peace of mind eh nak dapatkan ketenangan jiwa eh sama ada kita layak ataupun tidak membeli rumah tersebut eh so, sebab kita kena tahu eh rumah low cost ni di bawah uh, LPHS punya syarat, kita tidak boleh membeli rumah low cost sekiranya Eh, kita tidak melepasi syarat dan juga terma yang telah di letakkan oleh lembaga perumahan tanah Selangor lah okay. antaranya adalah nak beli rumah low cost ni kita tidak boleh ada eh, rumah lain di negeri Selangor ataupun wilayah persekutuan eh. dan ini merupakan tanah pertama yang kita nak beli okay. Eh. itu antara syarat yang paling jelas yang paling nyata lah okay, yang kedua ada tangga gajinya eh. tangga gajinya kalau katalah contoh harga rumah yang kita nak beli di pasaran sub-sale ni eh, rumah tu berharga RM100,000 dan ke bawah eh maka gaji kita tidak boleh lebih daripada RM5,000 okey itu adalah scale dia eh. ya okay, makin tinggi harga rumah tu makin tinggilah tangga gaji yang kita boleh uh, beli rumah tersebut lah okey so kena check dulu dengan pihak lembaga apa ni, perumahan dana tanah selangor sama ada rumah yang kita nak beli tadi tu masih lagi dikategorikan sebagai rumah low cost ataupun tidak. Eh. Jadi biasanya dengan lembaga perumahan ni dia akan tanya okay, kawasan perumahan tersebut dekat mana, fasa mana, bagi alamat, eh, nombor rumah, jalan dia eh, ada, ada juga eh, yang yang mungkin pegawai di lembaga perumahan dan tanah tu dia minta kita bagi nombor geran eh, bagi nombor geran jadi kita kena tahulah nombor geran rumah yang kita nak beli tu Okay, so kita dapatkan orang uh, kata apa, pengesahan dulu daripada pihak lembaga perumahan tanah-tanah Selangor sebelum kita Uh, bertindak nak beli ataupun nak booking rumah tersebut lah eh. jadi itu saranan daripada saya lah eh. oh ada juga geng-geng uh, Liverpool kat sini you never walk alone okay takpelah eh. kita kasih can lah geng-geng menu kan eh. nak seronok sikit kan eh. takpe insyaAllah next week ada ada can nak potong balik tu eh Okay, bakau darah. <laughs> Ramai orang punya geng-geng pool kat sini. Allah, tukarlah hati. Masuk menu. Okey, sajalah gua gurau kan eh. Okay, Puteri Nova tanya, Waalaikumsalam eh, sorry baru dapat join. Okey tak apa. Nak tanyalah, sepatutnya bila penjual boleh dapat uh, apa ni? Dapat sweet booking pembeli dari agent je. Eh? Sweet ni apa muda pula ni? Sorry, boleh dapat nak tanya, sepatutnya bila penjual boleh dapat sweet booking pembeli dari agent. Tak fahamlah lah Puteri, apa yang Puteri tanya nanti tolong rephrase balik apa benda tu eh saya tak faham apa yang di, nak ditanyakan tu okey minta maaf eh nanti nanti boleh masukkan dalam ruangan komen betulkan mana apa ni wording yang tak betul tu okey clear coach thank you jelas apa ni Helmi pun dah cakap jelas terima kasih okey baik jelas coach thank you coach okay, terima kasih uh, steady coach jalah Zuri ni mesti geng, -geng Liverpool ni okey tak apa eh saja jelah gurau, gurau jangan marah eh uh, rafizal ni pun bakal darah ni aduh ni geng, -geng, geng Liverpool ni janganlah marah sekali-sekala geng-geng menu nak seronok sekali-sekala kan bukan senang nak, nak duduk kat atas kan oh duit booking alright ha, so kita keluarkan balik soalan ni ok sepatutnya bila penjual boleh dapat duit booking pembeli dari ejen ok kalau ikutkan eh, dalam uh, ini maknanya beli daripada uh, pasaran uh, subsale lah, eh, sekunder lah kan Penjual dapat duit booking daripada ejen biasanya kita dah tanda tangan perjanjian jual beli lah. Okey. okay. Dia ada dua keadaan eh. Satu senario dia property tu freehold. Okay. Yang satu lagi senario dia property tu leasehold yang ada sekatan kepentingan yang nak kena dapatkan kebenaran pindah milik ataupun konsen daripada pejabat tanah. Aa, ataupun kebenaran pindah milik daripada lembaga perumahan dan tanah selangor untuk yang melibatkan tanah berstatus apa ni low cost tadi. Okey untuk situasi pertama kalau hartanah itu freehold eh freehold dan ada diskretan kepentingan yang tak payah nak dapatkan konsen dari pejabat tanah biasanya setelah kita menandatangani kita sebagai penjual lah, eh kita sebagai penjual kita dah tandatangani perjanjian jual beli eh dengan peguam eh sejurus selepas dah menandatangani perjanjian jual beli dengan peguam kan biasanya pembeli akan membayar baki deposit. Okey awal-awal dulu bila Pembeli nak booking rumah tersebut, dia akan menandatangani booking form dengan ejen. Okey, nak tandatangani booking form dengan ejen tu, eh, sejurus selepas dah tandatangani booking form dengan ejen, bakal pembeli tadi tu akan membayar earnest deposit ataupun wang cengkeram. Eh, yang, yang mana jumlahnya adalah 3%. Eh, Biasanya lah eh, 3%. Okey, katalah harga rumah yang kita nak beli tu RM100,000 eh kita bayar kepada apa ni ejen apa ni agensi uh, apa ni tanah tersebut eh 3000 lah eh 3% daripada harga 100000 tadi. Okey itu ketika kita sign booking form dan ketika kita nak apa ni memuktamadkan pembelian rumah tersebut kita tanda tangan pula perjanjian jual beli dengan uh, penjual lah yang perjanjian jual beli itu kita tanda tangan di hadapan peguam. Eh? Okey, sejurus lepas kita menandatangani perjanjian jual beli dengan peguam, kita kena bayar baki deposit eh nak mencukupkan 10%. 10% untuk membayar keseluruhan deposit sebanyak 10,000 lah. Kalau harga rumah apa ni 100,000 tadi kan. Okey. Jadi, untuk permulaan tadi kita dah bayar 3%, eh 3% tadi tu merupakan biasanya lah eh, biasanya merupakan ejen punya komisen. Eh, yang melibatkan ejen ni 3% yang kita dah bayar awal-awal tadi masa booking rumah tu itu merupakan eh deposit uh, apa ni earnest deposit yang dikategorikan sebagai ejen punya commission. Okey jadi ketika kita tanda tangan perjanjian jual beli eh dengan peguam kita bayar pula baki deposit ataupun balance deposit sebanyak 7% lagi untuk mencukupkan keseluruhan deposit yang kita bayar tu adalah 10%. Okey. So soalan Putri Dova, ketika mana yang penjual tu akan dapat deposit yang dah dibayar oleh pembeli tadi? Okey, jawapan kepada apa so, uh, jawapan kepada soalan tu adalah ketika penjual dan juga pembeli telah menandatangani perjanjian jual beli dengan peguam tulah. Okey, so ketika tulah sepatutnya duit eh uh, baki deposit yang 7% tadi tu boleh dilepaskan kepada penjual. Okay, ini untuk yang melibatkan hartanah berstatus freehold eh, yang tidak ada sekatan kepentingan yang memerlukan kebenaran pindah milik diperolehi daripada pejabat tanah. Okey, untuk hartanah yang berstatus leasehold yang memerlukan kebenaran pindah milik diperolehi daripada pejabat tanah terlebih dahulu eh, yang ada sekatan kepentingan, okey biasanya peguam akan hold 7% baki deposit tu eh, dalam stakeholder account peguam Eh, dan hanya akan release ataupun melepaskan duit 7% deposit tadi setelah eh, setelah kebenaran pindah milik ataupun consent to transfer diperolehi daripada pejabat tanah. Uh, so maknanya dia lambat sikit lah kalau biasanya freehold selepas kita dah sign perjanjian jobi kita dah boleh dapat eh, duit 7% tadi. Tapi untuk yang uh, leasehold yang ada consent to transfer dia kena tunggu selepas konsen tu dapat. Biasanya proses konsen tu kita kena mohon dekat pejabat tanah, dia ambil masa lebih kurang dalam sebulan lah. Sebulan ke sebulan lebih bergantunglah kepada pejabat tanah mana yang kita buat permohonan tu. Kalau di Selangor, di wilayah persekutuan, insya-Allah dalam tempoh paling lambat pun dalam tempoh sebulan lebih. 1 eh, sebulan setengah macam tu kita dah dapat dah konsen. Negeri-negeri eh, lain saya tak pasti. Saya dipahamkan dekat Johor dia lambat sikit, Kelantan pun lambat sikit eh. Um, so kena apa ni tunggulah eh. kalau misalnya kata nak dapatkan baki 7% deposit tu kena tunggu sampai konsen dapat barulah eh boleh uh, apa ni duit tu dilepaskan kepada penjual. Okey so itu untuk uh, menjawab soalan Putri Dova eh. Okey um... Oh Rita geng eh. Okey. Tentulah Glory Glory Man United eh GGMU. Okey. Muaz ada tanya pula kat sini. Okey, syarat beli rumah kos rendah di Negeri Selangor. Sebelum tu orang bercadang untuk beli rumah kos rendah di Selangor, mesti kan sebab terlebih dahulu mengenai syarat-syarat ini yang, yang tengah bawah Warga dengan Malaysia berumur 12 tahun ke atas, Negeri di Selangor, tempoh memiliki rumah yang hendak dibeli uh, daripada pemilik asal selama 5 tahun. Okey, panjang ni eh. So ini, ini sebenarnya keterangan yang Muaz uh, sharekan ni daripada apa yang saya pernah kongsikan dulu yang di page atas anda uh, Jadi uh, terima kasih Muaz eh, atas perkongsian tu eh Okay jelas coach, terima kasih banyak Okay Alhamdulillah, right So saya rasa itu sajalah eh untuk perkongsian saya malam ni um, dah uh, lebih daripada setengah jam lah eh kita bersiaran dah 45 minit sebenarnya 20.10 dah pun eh. Jadi saya uh, ucapkan terima kasih kepada tuan tuan semua yang telah mengikuti rancangan live ni Um, terima kasih juga kepada tuan-tuan perempuan -tuan -tuan yang dah uh, mengajukan soalan eh, untuk saya jawab. Terima kasih juga yang bergurau dengan saya eh. Fan-fan uh, uh, Liverpool tim nombor 4 tu sabar-sabar je lah eh. Minggu depan ada ada can nak potong, potong lah kan eh. Uh, janganlah asyik seri, asyik kalah je kan. Eh. So kali ni bagilah Liverpool menang pula eh. Tak ada masalah. Kalau menang pun bel belum tentu dapat nombor satu lagi kan. Eh. <laughs> Sajalah gurau-gurau kan. Eh. Jangan marah eh itu saja nak apa ni bagi panas kan bagi bagi seronok sikit malam ni bagi bagi orang kata apa hangat sikit kita ni perbincangan malam ni okey so itu saja eh konsep daripada saya uh, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua okey um, oh, sharing info saja kot tentang syarat-syarat dokor di rumah okey terima kasih muas eh terima kasih uh, atas perkongsian tadi tu so itu saja eh, daripada saya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh